meletakkan harga pada kadar yang sangat murah berbanding peniaga-peniaga lain atau berbanding dengan pesaing-pesaing yang lain. Atau lebih senang kalau kita sebut, buang harga. Kenapa datangnya buang harga ni? Apa itu buang harga? Why? Kita akan kupas sebentar lagi. Bertemu lagi bersama saya, Safwan Dalbarasa, dalam channel Secret TV. Dan macam biasalah, director kata sebelum start video kena cakap jangan lupa subscribe dan hit the notification icon. Lagi tengah-tengah video pun director cakap kena sebut lagi, hujung video pun kena sebut lagi. Tiga kali kena sebut lah. Kalau aku cakap sekali, tiga awal-awal boleh? No! Yeah. Okay. Isu buang harga. Jadi kita kupas sikit apa maksudnya buang harga. Dalam term orang-orang berniaga ni, kataan buang harga tu biasanya kalau kita sebut, maksudnya kita jual barang harganya memang murah kau-kau. Kalau ada 3-4 kedai jual satu barang, contohnya macamnya phone ni, satu kedai harga jualan standard mungkin harga RM1,999, tapi ada sebiji kedai aje tiba-tiba dia jual RM1,599. Orang meluru pergi beli kat kedai yang tu, murah. Semua customer pergi tuju kat kedai tu pasal dia ada paling murah di kalangan semua kedai. I'd buy that for a dollar. Buang harga, letak harga pada bukan retail price yang sebenar. Contohnya kita cakap business bed ni lah. Kita ada macam-macam modal, macam-macam kos yang perlu kita ambil kira. R&D lah, packaging lah, promotion lah, rolling capital lah, macam-macam. Tapi kalau kita sekadar jual harga untuk tarik pelanggan, tak ada strategi lain nak tarik pelanggan melainkan buang harga, letak harga dengan murah. Kita tanya agak, kadang-kadang kita jumpa peniaga-peniaga ni, weh, macam mana boleh jual murah sangat? Ada kita nak tarik customer, mestilah jual murah. Kalau jual harga standard, harga mahal, siapa nak beli? Pemikiran yang macam tu, kalau ikut pandangan aku lah, ikut aku punya pendapat, itu ialah seorang usahawan atau peniaga yang tak ada inisiatif nak jual produk. Maksudnya dia cuma ada satu benda yang dalam minda dia, nak untung harga kena murah, nak untung banyak kena customer banyak harga kena murah. Actually bukan satu tu saja strategi. Macam tu saya cakap lah, tujuan atau setengah peniaga tu atau usahawan tu nak jual murah, tak lain atau bukan cuma nak cope keuntungan yang banyak pada masa tu je lah. Customer banyak, memang nampak barang sentiasa out of stock, habis sold out, tapi profit margin ya sikit. Silap-silap kita nak rolling ke depan hari memang tak ada, last bungkus ataupun last produk ataupun servis tu makin kelaut lah, makin menuju ke pusat pelbagai sampah lah. Mesti ke arah itu. Contohnya macam dululah yang kita tengok donat harga sekupang, viral. Lah mana ada dah, mana orang boleh nak berniaga kuih macam tu. Sekupang memang tak laku. Laku memang laku, untung tarak habis ya. Keluar ayat mata, ayat mata lah. Meleleh darah lah. Silap-silap untung pun, silap-silap dia seorang lah dapat, kerja-kerja tak dapat untung lah. Jadi biasanya macam mana berlakunya orang buang harga ni? Biasanya harga yang akan jadi begitu orang panggil apa, saingan yang sangat sengit sampaikan nak kena buang harga ni, biasanya benda-benda yang baru. Benda-benda yang baru lah, macam saya cakap tadi lah, donat sekupang, lagi-lagi barang-barang vape ni. Kita tengok lah macam-macam peniaga, banyak peniaga di sekitar-sekitar kita ni. Oh, kedai vape sana, kedai vape sana, jual vape, mesti banyak kompetitor. Jadi sesetengah peniaga tu dia tak ada strategi lain, cuma nak tak harga, tarik pelanggan, itu je. Actually kita ada beberapa strategi selain daripada menurunkan harga yang mendadak untuk kita tarik pelanggan. Contohnya kita jual barangan yang betul-betul ada kualiti. Bila barang yang berkualiti, harga mesti kena pada kualiti lah. Mana logik kita nak dapat harga yang betul-betul murah tapi kualiti yang kita nak tip-top lah nak dapat macam tu. Sebab tu lah kadang-kadang branding-branding yang begitu gah di antara bangsa, macam kita kata Adidas lah, Kia lah. Adakah barang mereka tu murah sampai boleh jumpa kat kedai-kedai runcit, kedai-kedai minimarket lah. Memang harga macam tu kalau ikut level memang agak tinggi lah.
tapi dia punya kualiti dia, dia punya signature dia, dia punya branding dia, memang tiada tiada banding lah kalau kita IKEA, Adidas ke, mungkin jenama-jenama phone Apple, Samsung. Ada dia pun buang harga? Tak ada. Tapi adakah dia punya jualan dia pun drop? Tak. Strategi dia pun brilliant. Sentiasa ada produk yang begitu berkualiti, after sales service yang tip top, warranty yang yang panjang, khidmat nasihat yang sentiasa berterusan. Jadi benda-benda yang saya cakap ni ialah strategi untuk kita menarik pelanggan, bukan sekadar letak harga saja. Jadi apa akibatnya kalau kita ataupun peniaga meletakkan harganya begitu rendah macam saya cakap tadi? Salah satunya kemerosotan kualiti. Lambat laun akan sampai juga. Mungkin pada barang itu tengah dulu viral, harga murah, masa tu mungkin kualiti yang okey, kita beli pun puas hati. Tapi tunggulah, kalau dia aduk betul-betul berterusan jual macam tu, tak boleh nak kok balik harga modal, tak boleh nak rolling kan punya kita. Lambat laun sikit-sikit, kita punya produk lama-lama merosot. Mesti merosot pasal kita tak ada modal untuk kita teruskan barangan yang berkualiti. Jadi apa yang saya nak sampaikan kat sini, macam saya dah ulang banyak kali lah, untuk menarik pelanggan bukanlah sekadar meletak harga yang murah. Kita tak kata letak harga murah tu salah. Tak. Kita letak harga murah biar kena dengan kualiti produk. Itu yang betul. Jadi kalau ada apa-apa komen, kalau ada apa-apa soalan ataupun tak puas hati dengan statement saya, ataupun rasa macam saya cakap ni begitu merapu, dalam komen section type lah sikit. Keyboard warrior kena type lah. Sebab keyboard warrior tak ada suara, boleh type lah. So sila isikan komen section dengan soalan-soalan ataupun komen-komen daripada kalian semua. Jangan lupa tekan button subscribe Secret TV, channel Secret TV, dan notification. Alright, apa lagi? Saya Safwan dan Barasa, kita berjumpa lagi. Peace. Peace. Macam mana peace? Peace. Peace. Peace.